Sementara itu, Syafiee berkata beliau mempercayai Dr. Mahathir meskipun wujud isu bekas Perdana Menteri itu melanggar janji yang dibuat terhadap Syafiee sebelum ini. Ketua Menteri Sabah itu berkata, ada beberapa janji yang dipenuhi oleh Dr. Mahathir kepada Sabah, terutama melibatkan tuntutan di bawah Perjanjian Malaysia 1963. Itu cadangan. Tapi namun demikian, we can just nullify just because of one incident in Sabah. Ya? Dalam perkara tuntutan MS63, 20 lebih yang kita tuntut, 17 sudah pun dipersetujui itu. Ya? Tak bolehlah kata apa yang kita minta semua kita dapat. Ya, tapi sekurang-kurangnya kita dapat melihat bahawa ada perkembangan yang cukup positif. Pertanyaan soal keboleh percayaan itu timbul selepas beberapa janji Dr. Mahathir terhadap beliau didakwa tidak dipenuhi, termasuk perjanjian tidak membawa masuk Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu ke Sabah dan isu royalti minyak 20% seperti diminta sebelum pilihan raya umum ke-14. Dalam pada itu, Mohd Syafiee turut memberi respon mengenai tindakan Dr. Mahathir yang pernah memberikan peluang kepada warisan sehingga pernah menjawat portfolio kabinet ketika zaman pemerintahan PH. Masa itu, bila perlantikan jemaah menteri pun, walaupun kita hanya plus saja, bukan dalam pengatakan, kita letak, I requested for some of my colleague to be appointed as a federal minister. I just requested, I just mentioned the name. Tambah beliau, kesungguhan Dr. Mahathir terhadap Sabah telah terbukti dengan pelantikan beberapa pemimpin parti seperti Datuk Darrell A. King, Datuk Vicky Liu dan Datuk Mohamadin Ketapi yang dilantik sebagai jemaah menteri.